Data-data yang di kita dapatkan dari banci ini begitu penting, dan oleh kerana itulah amat penting sekali untuk tiap-tiap penduduk melaksanakan tanggungjawab sebagai penduduk negara ini untuk bekerjasama dengan jabatan perangkaan untuk mengambil bahagian dalam pembancian ini, sebab pembancian ini kita memerlukan kerajaan dan agensi kerajaan memerlukan untuk melaksanakan dasar untuk melaksanakan langkah-langkah. Dan seperti kita sedia maklum dan saya juga sebut tadi tentang wawasan kita, wawasan 2020. Kita nak jadi sebuah negara maju. Satu lagi objektif yang sama penting juga ialah keadilan sosial. Keadilan sosial. Sebab kita mahu negara jadi negara maju, dan pada masa yang sama kita mahu semua rakyat Malaysia menikmati kemakmuran yang dijana oleh Malaysia, yang dijana oleh kadar pertumbuhan 6% itu dinikmati secara adil oleh penduduk-penduduk. Dan oleh kerana itulah antara langkah-langkah yang diambil ialah untuk memberi satu penumpuan, satu fokus yang begitu khusus untuk 40% keluarga dalam kategori terendah. Kalau kita bahagikan Malaysia penduduk kepada tiga kategori. Kategori yang tertinggi 20%, yang tengah-tengah 40%, yang di bawah 40%. Kita dapat tahu bahawa yang di bawah 40% itu mereka merupakan 2.4 juta keluarga dan 73% bumi, dan juga ada kaum India, kaum Cina, semua kaum ada dalam 45% itu. Dan juga kita tahu bahawa ada juga mereka yang duduk di luar bandar, di pinggir bandar, dan ada juga yang hidup di bandar. Dan target kita sekarang ialah isi rumah keluarga yang dikategorikan bahawa sebagai the lowest 40%, 40% yang ke bawah. We want all Malaysians to do well. We want the lowest 40%, the quality of life to move up for two reasons. We want the quality of life to move up for two reasons. One, it is the right thing to do. In a prosperous Malaysia, we don't want to have people with low income, with, you know, living in a not very conducive environment, etc. That's one. Number two, we know that if this 40% can be energized, they can contribute better to economic growth. Because you have 2.4 million people who, with a little bit of help from the government, can not only help themselves live better life, they can contribute to increase the wealth of the bottom of the economy.